Okay. Hi, good morning guys. I'm Kevin. Today we have with Darren for the morning podcast. So, do you mind to intro some of you to us? Who are you and how long you've been running? Hi, good morning. My name is Darren. Saya adalah captain kepada pasukan Hoka Running Club. So, yang ini Hoka lah? Yes, Hoka. Hoka Running Club. Okay. Saya dah berlari sejak 2011. And my best FM time cuma 2 jam 55 minit buat dekat stand chart route lama maksudnya dia dah masuk double hill. So route lama tahun 2018 masa tu memang orang tak akan lupalah dengan route double hill dekat Kenny Hill tu. Kasihlah 2008 masa tu saya pun baru start running. Tapi just 2018. So that time saya pun running pun on off lah. Masa tu full marathon saya pun 4:20, 4:15. So you sub 3 lah. Yes. Masa tu time tu sebelum COVID kalau nak sub 3 memang susah lah. Tapi sekarang after COVID sub 3 punya orang senang-senang je keluar macam tu. Kena, tapi saya belum subscribe lagi mah. So tak senang lagi lah. Okay, kita buat tahun ni. Okay, cuba tahun ni. Kalau tak boleh, saya cuba tahun depan untuk subscribe ni. Boleh? Boleh. Okay, boleh. So how we select some of the race? Macam kita cari sedikit race, macam select race dan mana kita boleh dapatkan itu information race yang semua. So pertama sekali menjawab soalan Tuan K1, macam mana select race? Bagi saya, prinsip saya berlainan sikit. Saya bergantung kepada training plan. Training plan saya mesti ada satu end objective. Maka dalam tahun ni, end objective dia ialah stand chart. So, saya punya training block akan berdasarkan kepada end objective stand chart. Maka di dalam tu ada setiap milestone ataupun key objektif yang kena buat dicapai. Maka untuk mencapai benda ni, saya akan select certain race pada bulan-bulan tertentu untuk fitkan mini objektif dalam training plan saya. So bermaksud ini ialah macam training block. Training block, betul. So training block, so macam kita kira start dari itu race, kira balik ke atau sebelum select itu race kita suruh start kira? Kita start daripada race stand chart itself, kita kira balik. Kira balik, so backwards counting. Okay, so sekarang we are looking at about lagi 5 bulan. 5 bulan ya? Bukan 6 bulan, bukan 1 tahun. Lagi 5 bulan saja sebelum stand chart. Yang belum start tu, bolehlah start sekarang. Sempat lagi. Masih sempat lagi. Boleh start sekarang. So kalau saya start sekarang, apa yang saya perlu buat? Kalau kamu nak start sekarang, pertama sekali you kena ada satu training plan lah. Kalau nak serius, kena ada training plan. Kalau tak serius? Kalau tak serius, at least buatlah long run sikit. Lari-lari tu kena buatlah. Kena bagi perkasakan kaki. Biarkan kaki tu biasa sikit dengan hentakan di lantai tu. Kena biasakan. Okay, so kalau serius macam mana saya start dengan training plan saya? Kalau serius, so dia ada beberapa jenis. Kalau serius, then boleh start join running club. Okay. Ataupun apa running club yang saya boleh join? Hoka ke? Ada banyak running club. Yang boleh saya katakan di sini adalah running club Hoka Running Club. Okay. Saucony Running Club. Every Move Running Club. Weekend Athletic Running Club. Dan banyak lagi di Klang Valley. Ataupun di Kuching, ataupun di Penang, ataupun di Sabah, Sarawak. Banyak. Anda boleh cari sebenarnya. Boleh cari. Cari kat mana? Kamu boleh cari di A. Anda boleh cari di... Kebanyakan mereka ada presence di dalam IG. Instagram. So, saya boleh type, search kat sana. Betul. Example ialah... macam Every Move, Weekend Athletics, Hoka, kita ada presence di IG sahaja. Tak ada kat Facebook. Okay. Then, ingat cari dia punya IG.
Nanti saya akan put link ke bawah. You boleh cari dia punya club. So last weekend after Raya, there's some big race. Betul. So which one then, kalau you boleh join, saya tahu you tak join lah. So which race kalau ada, you akan join? So ni minggu yang lepas Raya ni, kita ada 3 big event ni. Okay, pertama ialah Twin City. Twin City saya ramai saya dah masuk lah. Ni saya Tuan join. K1 ni dah masuk dah. Sambil pakai baju sekolah dia lari tu. Saya join half marathon. Okay. Lepas tu kita ada TT Ultra. TT Ultra buat dekat Ulu Langat. Dan ketiga adalah Under Armour 2 Relay. Ada relay ya. Berapa ramai yang dengar benda ni? 2 relay untuk Under Armour. Dia lari atas track BRT di Sunway. Maksudnya saya dia memang special track tu. Tak ada kereta lain dah. Okay, and memang you tak saja lari. You saja, and you akan lari atas track yang tinggi. Tinggi tiga tingkat, overlooking seluruh bandar Sunway. Ah, betul-betul. Itu race I join. Memang sangat special. Sangat special. Tapi kalau nak join itu, end of the year ada satu BRT race untuk yang itu. Kalau nak join, anda boleh try join yang itu. Yang itu kita boleh cakap lagi. So, ada peluang lagi. Kalau anda baru first time dengar pasal lari atas track BRT ni, jangan risau. Ada lagi peluang lagi. Nama event yang akan datang ni panggil Good Good Race. Ah, something like that. Itu Good View Race, something nanti like kita cari lah. Kita letak dekat komen kat bawah K1 ni. So anda boleh cari. So untuk yang ini, kita start dengan itu TT Ultra. So apa yang so special dengan itu TT Ultra? TT Ultra ni, dengan perkataan Ultra ni, maksudnya dia punya distance tu semua panjang-panjang lah kan. Panjang-panjang bagi yang dewa-dewa runner semua ni. Tapi sebenarnya dia ada one category yang special bagi saya lah. Semua orang boleh lari dan lari bersama kawan. Dia ialah 100km relay. 100km relay? Apa tu? So, 25km darab 4 runner. Okay, so bermaksud 100km darab 4 runner. 100km ada 4 runner. So 1 runner 25km. 1 runner 25km. Okay. Sedikit lebih daripada half marathon. Tapi you main dalam run yang berpasukan lah. Bila lari relay ni, dia special sikit tau berbanding dengan kau lari seorang-seorang. I see. Bagus. Bagus ini event ni. Mungkin next ya saya boleh try ini event. So Twin City? Twin City. Yang ini Twin City saya nak tanya. Kamu pula, saya tanya balik kamu. Saya rasa dia special tapi saya tak dekat sana tahun ni. Tuan K1 yang kat sana, kamu rasa apa yang special pasal Twin City yang kamu kena masuk? Okay, Twin City ini so far saya join 3 atau 4 kali kasih. 3 kali. Yang special bagi saya ialah bila kita go half marathon dengan full marathon. Okay. 12K dan 5K quite normal lah. Bahkan 12 half marathon dan full marathon, dia ada food dalam in the middle of the race. So wah, in the middle of race ada buffet tu. Yes. Tak silap saya half marathon dia ada food store, ada char kway teow, roti canai, everything. Tak silap 16km, 16 atau 17, 17. Makanan kegemaran orang Malaysia. Yes, dan full marathon tak silap 35. So saya tak pernah try full marathon lah, half marathon saja. Dengar-dengar 35km ada cendol. Cendol. So yang itu saya tak pernah try lah. Mungkin next year I can try full marathon lah. Kerana Twin City akan start from Cyberjaya, kita run to Putrajaya, balik kepada Cyberjaya. Itu sebab itu panggil Twin City. Then once habis race, dia ada buffet makanan. Not just Milo or 100 plus or anything. Dia full with itu mihun goreng, roti, anything selepas itu race. So dia buat yang itu race agak special. Kerana you bukan untuk lari, you ialah di consider makan fest. You boleh makan anything kat sana. Event yang nombor 3 yang saya rasakan, kalau saya ada peluang pun saya nak masuk, ialah Under Armour 2 Relay. So ni ialah relay event, tapi 2 orang je. Setiap orang kena lari 10.5km. Okay. Dan bukan berlepas bersama ya. Dua orang ni bukan berlepas bersama ya. Dia kena seorang pergi lari 10.5, balik pas baton,
orang pelari kedua baru pergi. Tuan Kewan dah halus lari dah. Yeah. Dia lari dengan wailing. Yes. So time saya pun 147. Not bad, not bad. Untuk dua orang ni. 142 lah, tak silap. 140. Tuan masa tu dapat nombor 6? 6. Untuk mixed relay. So bagi saya, tiga event ni cukup special. Tapi ada satu masalah. Semua tiga, tiga event ni clash. Dia buat masa weekend yang sama. Kalau ada hati pun kaki tak ke mana. So harap-harap organizer tahun depan bolehlah dia orang bincang-bincang sesama sendiri. Janganlah buat weekend yang sama. Jangan clash lah. Ya, betul-betul. I ingat saya run back to back, saya pun nak separuh mati sudah. Kalau boleh split weekend yang berlainan, bagilah. Kita orang suka je. Macam anda Amal ni special. Twin City dah kira macam raya event dah, raya lari-lari. TT Ultra pun special. So sekarang ke standard ialah less than 5 bulan, less than 5 months. So kita pun tahu some big guns, some big elite akan chase for itu podium. Betul. And last year kita ada satu black horse, Nick, tiba-tiba become second dalam itu kategori. So this year, apa pendapat anda? Siapa akan dapat iaitu tempat first five placing? Sebenarnya Malaysia ni banyak runner yang hebat-hebat ni. So kita kira lah sekarang Poo, defending champion, Cik Muhaizah dah berterusan beberapa tahun jadi defending champion. Kita ada pelari tegah yang baru, Cik Haziq Hamzah. Dan kita ada Encik Leo Tan yang akan pulang balik kampung untuk race setiap-tiap kali. Okey. Lepas tu kita ada Encik Nick. Nick sentiasa memang dia dalam top 3 selama ni, pusing-pusing semua event dia memang akan dalam podium lah. Nick ni Fagharuddin. Itu dah host tahun lepas kita lah. Lepas tu jangan lupa Prabu Das. Prabu Das adalah pemegang rekod half marathon Malaysia. Okay, dia mesti lari dalam full marathon nanti. Dan kita komplitkan list top 10 . Kalau dalam list top 10 sebenarnya ramai tak perasan, Sarawak ada satu kontingen besar ni dalam top 10 list ni. Ada Kembar Safri daripada Kuching, Encik Andy, Encik Tan Wei Siang. Mereka ni daripada Sarawak berrepresent. So tahun lepas dalam top 10 mereka semua dalam top 10. Ada 4 pelari daripada Sarawak dapat ni. Dan ada lagi Black Horse, saya rasa lah. Saya dah lupa nama dia, Encik Helmi ke apa daripada Kuala Terengganu. Saya ingat you. Saya dah masuk veteran dah. Lepas tu sebenarnya bagi saya, ada juga training mate kita tu, Wenja. Dia tu sebenarnya dia dah nombor 10. Cuma list stand chart ni top 8 saja. Tahun lepas dia start jadi top 8. Tapi kalau kita katakan top 10, sebenarnya Wenja pun dalam salah satu lah. Tahun ni ada ramai yang berpotensi lawan dalam top 10 stand chart Malaysia kategori. Dan saya ingat katakan lah, kalau lari 2 jam 50 minit pun belum tentu boleh top 10. Belum tentu lagi. Belum tentu boleh top 10 2 jam 50 minit. Macam ni saya kena mimpi banyak lagi lah, kerana saya baru 3 jam 20 saja. Jauh lagi berbeza. Jauh lagi. Tapi tak apa, kita lihat-lihat banyak event lagi boleh kita tengok-tengok. Oh. Dan juga stand chart sebenarnya ada running clinic tau. Jangan lupa pasal benda ni. Oh, mana saya dapat information ni? Saya rasa daripada Facebook page mereka dan registration dekat website mereka. Okey, boleh. So, kalau ingat nak join itu dia punya klinik, ingat dia punya Facebook page, dia punya Instagram page dan dia punya website. Lari-lari website dia orang dan tengok bila time itu, dan ingat register untuk klinik dia orang. Yang itu ialah untuk stand chart punya running clinic. So, macam mana dengan Hoka running clinic event? Running clinic Hoka yang seterusnya paling dekat sekarang ni ialah 10 Mei. Dan 10 Mei. So next 5 hari lagi. 5 hari. Tengok saya bila betul. Next running clinic diadakan di Institut Sukan Negara di Bukit Jalil. Kita Hoka ada special access untuk premise ke Institut Sukan Negara. Kamu kena tahu hanya atlet-atlet negara yang represent negara boleh ada akses kepada Institut Sukan Negara. Tapi kalau anda
join Hoka Running Clinic, okay, anda boleh masuk dan merasakan sebentar diri anda macam atlet kebangsaan lah. Saya pun tak pernah masuk sana. So next clinic 10 Mei Jumaat pukul 8:45 di ISN Bukit Jalil. Malam atau pagi? Malam, 8:45 malam, 8:45 malam. Sila layari IG Hoka. Anda boleh tahu detail daripada sana. So dalam klinik ni, apa yang saya akan belajar? Akan untuk kenal ke orang ke atau berlari? So boleh kenal orang, boleh kenal kawan-kawan, boleh cari geng untuk lari-lari. Dan menu untuk session terbaru ini adalah easy run. Tapi lepas easy run, kita akan fokus kepada mobility exercise dan juga leg strengthening exercise. So dua benda ni kita akan fokus pada sesi terbaru ini. Oh, okay. So dalam sesi ini perlu tak saya pakai macam Hoka macam awak atau tak perlu? Tak perlu. Saya boleh come with other brand. Anda cuma kena bawa kasut sukan dan baju sesuai untuk bersukan. Nak, itu sahaja. Tak perlu nak pakai spesifik kepada apa-apa brand. Asalkan pakaian dan kasut bersesuaian untuk bersukan. Perlu tak saya bawa air ke atau makanan ke atau anything? Of course, air kena bawa lah. Hidrasi tu kena cukup. So, bawa air, makanan janganlah. Sebab exercise tu nanti akan bagi stres dekat perut anda nanti. Okay. So, jika anda ingin join Hoka Race, jika anda ingin join Hoka Running Clinic, ingat 10 bulan Mei, petang 8:45. So, sehingga kita jumpa lagi minggu depan. Terima kasih.